Pak Kiai, zaman sekarang ini sudah banyak santri yang enggan untuk berkhidmat kepada gurunya karena mereka tidak tahu apa manfaat dari berkhidmat. Yang saya ingin tanyakan adalah apa manfaat dari seorang santri yang berkhidmat kepada gurunya? Khidmat seorang santri kepada gurunya, maka itu pintu seorang santri untuk futuh itu terbuka, hatinya terbuka, ilmunya terbuka, manfaatnya juga terbuka bagi umat. Artinya calon sebagai tokoh-tokoh masyarakat itu salah satu jalurnya adalah lewat khidmat. Khidmat seorang santri kepada gurunya. Khidmat kepada guru ada dua macam. Khidmat secara langsung, ya, secara person. Misalnya saya sebagai guru, ya. Kemudian ada santri yang khidmat kepada saya dengan kepentingan saya. Saya jalan, dituntun misalnya, ya dah. Saya punya tas dibawakan, itu khidmat secara langsung namanya. Ya. Nah, yang kedua khidmat secara tidak langsung. Apa itu? Misalnya di sini ada aula, menyapu aula. Itu kan tidak berkaitan dengan saya secara pribadi. Tapi apa? Di sini kan perlu juga dibersihkan. Andai kata aula ini kotor, saya akan mengajarkan gak enak juga. Maka santri yang khidmat membersihkan aula atau juga kemaslahatan pesantren, ini juga namanya khidmat. Ya, walaupun tidak langsung. Nah, fadilah atau faedah orang yang berkhidmat, pertama dikatakan man khadam khudim. Siapa orang yang mau berkhidmat, suatu saat dia akan dikhidmati oleh orang lain. Dan itu saya rasakan sendiri. Saya dulu di Mekah, di tempatnya Abu Yazid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Di samping saya belajar ilmu, saya juga banyak berkhidmat. Bahkan alhamdulillah kalau saya hitung-hitung, mungkin khidmat saya itu 60% daripada saya harus belajar kitab. Saya dulukan khidmatnya. Saya mengambil juga satu ibarah dikatakan qaddimil khidmat ala ta'allum. Dulukan berkhidmat daripada belajar ilmu. Andai kata waktu berkhidmat dengan belajar itu bertabrakan. Ini selalu saya sampaikan kepada para santri di mana saja. Saya katakan, ayo ikuti ini peribahasa qaddimil khidmat ala ta'allum. Dulukan berkhidmat daripada belajar, bila mana waktunya antara khidmat dengan belajar kitab, belajar ilmu itu bertabrakan. Ya, tapi kalau bisa bagi waktu di saat belajar di kelas belajar, di saat khidmat ini dapat dua. Tapi andai kata suruh pilih, orang itu suruh pilih khidmat atau pilih belajar. Kalau saya pribadi pilih khidmat. Allah SWT kan mempunyai ilmu yang diberikan pada hambanya tanpa proses belajar. Namanya ilmu laduni. Ya, biasanya orang-orang yang ahli khidmat, tiba-tiba di masa tuanya ini menjadi orang yang alim, itu ada yang tanpa proses belajar kitab, namun Allah SWT memberikan ilmu laduni tersebut. Namun di zaman sekarang yang paling bagus adalah mengambil dua langkah. Apa? Pertama, cari khidmat, gitu ya. Gimana caranya berkhidmat? Yang kedua, jangan sampai karena alasan khidmat lantas tidak mau belajar kitab. Karena Allah tidak pasti memberikan ilmu laduni kepada orang ahli khidmat, tidak pasti. Ya, maka ilmu itu diambil dari belajar. Cuman kalau misalnya waktunya bertabrakan antara khidmat dengan belajar kitab, dulukan khidmat. Misalnya begini, ini ada waktu mengaji, ya. Misalnya, terus saya ada perlu, ambilkan saya minum, gitu. Ya, maka tinggalkan kelas ini, mengambilkan minum. Padahal di sini kan waktunya ngaji kan, itu namanya mendahulukan khidmat daripada belajar di saat waktunya bersamaan, begitu ya. Nah, adapun fadilah khidmat, pertama orang berkhidmat kepada ulama khususnya ya. Dia ini sebagai pecinta ulama, dia dapat pahala, dapat nadroh dari orang yang dikhidmati atau dari gurunya. Apa nadroh? Yaitu pengawasan dan doa-doa dari gurunya secara langsung
tatkala gurunya mengatakan jazakallah khairan katsira, itu doa. Ya dah. Jadi kalau diyakini setiap kita berkhidmat kepada orang dan orangnya mengatakan syukron jazila atau mengatakan jazakallah khairan katsira, ini doa semuanya. Begitu. Ini akan berimbas pada kehidupan sang anak atau santri tersebut kelak tatkala dewasa. Dia akan mengerti, oh ini dulu aku hasil khidmat. Karena dikatakan man khodam khudim. Siapa orang yang mau berkhidmat, suatu saat dia akan dikhidmati oleh orang lain. Begitu. Itu fadilah berkhidmat. Di samping Allah SWT akan memberikan futuh, keterbukaan bagi orang-orang yang ahli khidmat. Jelas ya? Baik.